dengan Aribos Ford Focus Titanium 2.0 Auto tahun 2012. Kereta masih cantik. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni hanya boleh loan kredit dan loan kedai saja. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat, boleh datang kedai, tengok kereta. Boleh test drive. Kereta ni accident free. Kereta boleh jalan jauh, tak ada masalah. Jom kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik, leather seat. Kereta ni guna push start button. Aircon semua okey lagi. Aircon sejuk.